Hello guys, assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel aku. Hari ni kita orang pergi Ijuk lagi beli tanah. Tanah nak tanam. Berapa satu? Ni satu ringgit. Satu ringgit. Oh, cantik lah pokok ni. Mi tak nak beli pokok ni Mi. Ha, ni lah pokok viral. RM35. Oh, banyak weh. RM35 je, okey. Pokok viral. RM78. Siap basuh. Basuh dia RM68. Oh, cantik. Mana tuan kedai? Inilah nurserynya. Nursery yang kita orang selalu pergi. Wah, cantik kan. Macam pokok ada. Sampai ujung sekali. Wah, banyaknya pasu. Jenis macam ni berapa ni? RM18. Nampak? Ni pun RM18. Ni RM15. Ni pokok apa entah ni, RM15. Tapi yang ni lah yang selalu orang beli kan sekarang, RM15. Pokok apa ni? Cantik lah. RM12. Wah, dia cantik. Okey, dah habis beli. Jom kita balik. Oh, sini banyak pokok, hati-hati. Nampak? Pokok hati-hati. Haa, ni siapa-siapa yang nak beli bunga murahan, beli dekat sini. Jasmine Garden Supplier dekat Pekan Ijuk. Okay guys, kita dah beli. Mi beli pokok apa ni? Durian Belanda? Haa, durian Belanda. Oh, belakang ni pokok durian Belanda. Berapa ringgit? RM10. RM10? Dekat Pekan Ijuk kan, ada satu stesen minyak. Aku tak pernah dengar lagi nama dia. First time baru nampak stesen minyak baru. Nanti aku tunjuk kat korang. Ni lah stesen minyak baru. Jenama apa ni? Five. Okay. Ni lah jenama Five. Stesen minyak dia kat belakang ni lah. Okay, kita dah sampai. Jom kita angkat tanah. Okay. Terima kasih sebab tengok vlog aku kali ni. So kita jumpa lagi kat vlog-vlog akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.